Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Habib, saya mau bertanya, kita sudah berada di pertengahan Ramadan dan sebentar lagi akan habis di bulan Ramadan. Jadi untuk memanfaatkan ini, bulan yang suci ini, apa amalan yang mesti kita buat? Terlebih-lebih nanti akan datang malam Lailatul Qadar di 10 terakhir di bulan Ramadan ini. Ya, terima kasih. Ya Allah, mudah-mudahan ya kita dalam bulan Ramadan yang penuh dengan rahmat dan barakah ini kita mendapat syafaat, ya, syafaat Ramadan. Sebab itulah sebagaimana dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abdullah bin Umar radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala as-siyam wal Quran yashfa'ani. Ya, mengikut hadis Abdullah bin Umar ini radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala as-siyam wal Quran yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah. Yaqul as-siyam ay rabb mana'tuhu at-ta'am wasyahwah fashaffi'ni fihi. Wa yaqulu al-Quran mana'tuhu an-nawm bil-lail fashaffi'ni fihi. Qala fayashfa'ani. Rawah al-Imam Ahmad wa rawah al-Imam At-Tabrani wal Hakim. Hadis ini ya mengingatkan kita satu kelebihan yang sangat bertuah, ya, selagi kita dapat melaksanakan amal ibadah dalam bulan Ramadan. Kita dalam berpuasa, ya, dalam hadis ini mengatakan as-siyam wal Quran. Kita berpuasa ini nanti, yang puasa ini, Ramadan ini berkata, wahai Tuhan, bulan Ramadan ini sampai bercakap sama Tuhan, wahai Tuhan, kesian orang-orang yang berpuasa ini. Aku telah menahan mereka daripada makan dan kontrol keinginan mereka pada waktu siang. Mereka tidak makan, mereka menahan hawa nafsu mereka. Yang berpuasa ini berkata apa? As-siyam berkata fasyafi'ni fi, maka kita mendapat syafaatnya. Berilah syafaat kepada mereka, orang-orang yang berpuasa. Bertuah maknanya mendapat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya puasa itu, yang kita puasa itu, dia akan berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan yang kedua, wa yaqulul Quran. Kalau kita suka membaca Al-Quran pula dalam bulan Ramadan ini, ya, jangan bulan Ramadan sampai bulan lepas itu tak baca Quran, tidaklah. Maknanya kita suka baca Quran, wa yaqulul Quran, dan Quran ni bercakap. Kita bilang, macam mana Quran ni boleh bercakap? Macam sekarang kita percayakan dalam surah Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kita percaya hari akhirat itu mulut kita tertutup. Mulut kita tak boleh bercakap. Yang bercakap kan tangan kita, ini yang lain-lain, semua anggota yang bercakap. Ini semua kuasa Allah Ta'ala. Ya, dalam hadis ini maknanya Al-Quran itu bercakap. Mana'tuhu an-nawm, sampai ada, alhamdulillah lah, ya, ini bahagian masing-masing lah. Ada orang dia tidur cepat, katakanlah dia tidur pukul 10, lepas sembahyang tarawih dia tidur pukul 10, dia nak bangun malam sembahyang tahajud, dia nak bangun pukul 4, dan katakanlah waktu subuh itu pukul 5 ataupun 5-10 minit ke apa, dia bangun pukul 4, dia dengan kuasa tenaganya dia bangun untuk sembahyang salatul lail, qiyamul lail lah, bahasa sekarang ni qiyamul lail. Dia bangun malam, dia sembahyang tahajud. Dia bangun malam, dia terpaksa, bukan apa, bukan senang orang nak bangun malam ni. Kadang-kadang orang tak cukup tidur, dia tak bangun. Nak sembahyang tahajud pun tak cukup, nak sembahyang qiyamul lail pun tak sempat. Jadi ini semua bahagian masing-masing. Dia adakan masa untuk bangun malam. Jadi dia bangun untuk sembahyang qiyamul lail ini, dia sembahyang walaupun 2 rakaat, ya, dia berdoa dengan Allah Ta'ala. Dan yang berkata Quran bilang, inilah dia orang yang rajin bangun malam sampai dia kurangkan tidurnya, maka berilah syafaat kepadanya, ya Allah. Maknanya Ramadan, as-siyam dan Al-Quran ini memberi syafaat kepada orang-orang yang banyak beramal, ya, dan mengerjakan amal ibadah puasa dalam bulan Ramadan ini. Maknanya bertuahlah, ya, sampai, ya, Al-Quran
boleh bercakap, mengadu dengan Allah Ta'ala. Beri dia kepada orang-orang yang bangun malam, yang membaca Quran, yang melaksanakan sembahyang malam, berilah mereka syafaat. Ini dua ya, as-siyam wal Quran akan memberikan syafaat kepada hamba-hambanya nanti di hari akhirat. Itu satu peluang yang bagus. Dan bagi orang-orang yang sanggup lagi beramal dalam waktu ya akhir-akhir Ramadan selalu kan, bukan kita bilang suruh terus, tidaklah. Siapa-siapa yang boleh buat 1 jam ke setengah jam, tetepikanlah masa itu untuk malam Lailatul Qadar pada malam 21, 20, 23. Malam tu teruslah, jangan kita bilang ikut-ikut ini, tidak. Kita terus sembahyang, buat amal ibadah tu terus. Malam 21, malam 22, malam 23, malam 27, semua kita baca ni terus. Jangan berhenti. Kita cuba. Itu terserah Tuhan. Kalau Tuhan nak beri kita satu hidayat, petunjuk, dan nak beri kita rezeki, dan nak beri kita nama yang baik, apa ke nanti pertolongan Allah Ta'ala, itulah nanti malaikat sendiri yang dapat membahagi-bahagikan. Ya, kita tak boleh tentukan, siapa boleh garanti, tak boleh garanti. Oh, saya dah nampak jumpa malaikat datang rumah saya. Tak ada lah, itu semua tak ada. Ini kita tak tahu. Ini apa? Ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang pentingnya kita beramal. Kalau ikut hadis Rasulullah SAW, mereka Siti Aisyah radhiyallahu anha sini membaca Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dia baca itu wiridkan, dia bacakan itu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dan kita boleh baca doa apa, segala doa boleh baca. Apa wirid-wirid pun kita boleh baca. Tidak ada mestinya itu saja ya. Jadi kita boleh baca untuk mencari redha dan taufik dan hidayat Allah dan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala, supaya amalan kita Allah Taala mendengar dan melihat. Jadi pembahagian malaikat itu kita tak boleh garanti lah ya. Orang wali-wali Allah, orang-orang saleh, barangkali mereka dapat apa dia itu malam Lailatul Qadar itu ya, yang lebih baik daripada 1000 bulan itu. Kita tak tahu. Ada orang bertuah ya, ada orang dapat doanya makbul. Selepas itu doanya apabila dia bacakan untuk orang sakit, baik, sembuh, apa macam-macam lah ya. Ada orang Allah Ta'ala berikan dia satu pekerjaan yang lebih baik lagi daripada itu. Itu kalau dapat malam Lailatul Qadar. Itu Habib pun tak boleh garanti lah apa dia yang boleh, apa-apa yang boleh baca boleh dapat nampak terus rupa malaikat ke apa, itu Habib tak boleh cakap lah. Itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tinggal kita beramal lah, bersungguh-sungguh. Jangan kita paksa diri kita. Jangan kita paksa diri kita supaya kita merasa nikmat kita beramal. Kita tidak rasa benci dan marah kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Kita ingatlah selalu macam mana orang-orang dulu beramal. Mereka betul-betul kumpulkan anak-anak cucu mereka beramal. Jadi mereka rasa nikmat ya, berkeluarga. Duduk, anak-anak semua duduk. Ibu bapa duduk. Keluarganya duduk. Cucu-cucu mereka duduk dalam setengah jam untuk beramal dan beribadah, dan mereka berdoa. Mana Allah Ta'ala tak sayang? Itu orang-orang dulu. Orang-orang dulu suka kumpulkan anak-anak mereka dan cucu-cucu mereka duduk supaya berdoa dan beramal ya. Lepas itu mereka buat kerja masing-masing lah. Itu. Tapi orang-orang sekarang ni semua cerita sibuk. I am very busy, semua sibuk sana, sibuk sini, sibuk macam-macam sibuk. Jadi apa yang kita sibuk-sibuk akhirnya tak dapat beramal dengan sempurnanya. Jadi kita selalu ingatlah pesanan Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulullah, dan Rasulullah sudah mengingatkan kepada kita supaya kita beramal dengan bersungguh-sungguh, dan yakinlah segala amalan kita itu nanti insya-Allah mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.